Murah 300 lebih. 300 lebih. Tapi ni cakap tak dengar aku pakai benda ni. Anda ni duduk ni. So ini kita pergi mana? Kita ride santai. Ride santai. Santai. Kita ayah cor ni. Ayah cor. Atau gambar ayah cor cakap, jom Cameron. Try lah tu WhatsApp. Ayah cor kerja. Balik ride kita kawal. Kami depan ni belakang Yelah kita gerak dulu. Maka dia punya cepat juga. Ya. Kita betul-betul nas dulu. Dulu. Kita lambat lah. So kami berdua je. Abang Duke kita ada masalah sikit, dia lambat sikit. Dia kata dia datang, tak tahu lah. Tunggu lah. Orang yang jaga tak apa ke? Ini orang lain yang kemeh. Masalahnya Nyusah orang. kalau ada bawah ni siapa yang nak kemeh? Memang tak ada lah kemeh. Tapi agak lah. Tuhan bagi ciptaan Tuhan ni, orang Tuhan bagi macam aja. Sentimental sikit. Sentimental sikit. Aduh. Aku buat perasan A5 tu nombor lawa gila. Ya, lama. Lama-lama. Yo eh. Tak, satu lagi AN. Ain. Masa duduk sini lama, sedap. Tu orang ni dia legend, dia laju sikit. Dia laju sikit. So yang dua orang ni dia orang laju. Tadi dia orang sampai dulu. So yang gerak ni pun dia bagi kawan dia gerak dulu. Mana laju slow. Tak, macam mana dia orang bawa yang gini? Relax ni kan? Tapi nak bawa laju. Sedap tu. Tapi macam mana bawa laju kan? Macam mana bawa laju corner kan? Kan naik motor besar pun kita kena anggap naik motor besar macam tu. Dia kan corner pun macam ni kan. Ini kan naik macam tu. Hang corner. Tak lah, tapi kalau naik motor yang tegak pun hang kena ni. Tak tahu. Macam tu. Tutorial corner. Dia pro ni. Dia bawa kat Chai, kat Ombol Superbike ni. Betul. Semua dia tahu. Ada makna. Ada reset pelik. Wah, tadi dia Abang Zul kita dah sampai. Menunggu. So, lepas ni cari tempat makan jap. Ni muka-muka lapar semua. Ya. Boleh kot? Aku kan ada sisi kan? Sisi lah. Tapi kat jalan tu nampak ah. Kadang pergi Petronas lah. Ikut highway balik lah. Biasanya nampak dia. Terima lah parking depan motor. Oh, Roblox tu sebelah kat mana? Depan motor. Oh ya, selalu kan macam depan sikit. Biasa ada di motor. Ya. Dia turun memang tak ada guna. Memang atas jabatan nak kena nak pusing pula pisang. Aku keluar ke belakang. Dia turun, dia tak perasan tau. Aku tengok pantai balik ada. Yelah. Gila betul. Kalau sempat apa? Rasa sesak tu. Air panas okey, sedap sikit kan. Kenapa dia hilang ah? Dia memang hilang ah. Dia save bateri lah. Tapi dia akal lagi. Hari ni depan ni kita nak pergi mana? Lepas ni kita nak cari strawberry. Strawberry? Alah-alah sampai sini. Tu ha, nampak? Awan. Ya tu. Sampai sepanjang tipu apa ni tau? Tak pun. Balik ride, motor kau-kau. Motor.